Siapa tak kenal Perdana Menteri Malaysia ke-8 ni? Mohidin Yassin yang jatuh akibat Najib Razak dan kembali naik menjadi Perdana Menteri kita sekarang. Mari kita tengok 10 fakta beliau dari mula sampai sekarang. Fakta yang pertama, Mohidin Yassin adalah seorang ahli politik Malaysia yang berasal dari Muar, Johor. Beliau dilahirkan pada 15 Mei 1947 dan merupakan salah seorang daripada 47 orang anak kepada ulama yang terkenal di Muar, iaitu Tuan Haji Muhammad Yassin. Fakta yang kedua, beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Maharani dan Sekolah Kebangsaan Ismail, iaitu Sekolah Aliran English. Kemudian beliau meneruskan pendidikan sekolah menengah di Government English School dan pada 1968, beliau melanjutkan pengajian di Universiti Malaya dan berjaya memperoleh ijazah sarjana muda dalam jurusan Ekonomi dan Pengajian Melayu pada tahun 1970. Fakta yang ketiga, selepas tamat pengajian di Universiti Malaya, beliau menyertai perkhidmatan awam negeri dan pernah memegang jawatan pengurusan di pelbagai syarikat milik kerajaan negeri. Fakta yang keempat, pada 1978, beliau menjadi ahli Parlimen Paguh dan selepas 3 tahun, beliau dilantik sebagai setiausaha Parlimen untuk Menteri Luar Negeri. Selepas beliau menang kerusi Dewan Negeri Bukit Serampang pada 1986, beliau dilantik menjadi Menteri Besar Johor yang ke-13 untuk 2 penggal, iaitu dari 1986 sehingga 1995. Fakta yang kelima, beliau pernah memegang jawatan Menteri Belia dan Sukan pada 1995, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna pada 1999 dan Naib Presiden UMNO pada tahun 2000. Di bawah pemerintahan Abdullah Ahmad Badawi, beliau telah memegang jawatan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani pada tahun 2004 hingga 2008 dan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri pada 2008 hingga 2009. Fakta yang keenam, pada 2008, beliau bertanding dan memenangi jawatan Timbalan Presiden UMNO dan dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri oleh Najib Razak pada tahun 2009. Fakta yang ketujuh, beliau mencetuskan kontroversi pada tahun 2010 dengan menyatakan bahawa beliau adalah Melayu terlebih dahulu daripada Malaysian first. I am Malay first, but being Malay doesn't mean that you're not Malaysian. Tetapi Najib Razak mencatas beliau kerana kenyataannya itu tidak konsisten dengan konsep Satu Malaysia pada masa itu. Fakta yang ke-8, pada 2013, beliau menjadi Menteri Pendidikan dan telah mengakhiri penggunaan bahasa Inggeris sebagai medium pengajaran untuk subjek sains dan matematik di sekolah awam. Fakta yang ke-9, pada 2015, beliau dipecat dari jawatan Timbalan Perdana Menteri kerana menegur cara Najib menangani isu 1MDB dan isu derma RM2.6 bilion. Beliau juga dipecat dari jawatan Timbalan Presiden UMNO pada 2016 dan digantikan oleh Zahid Hamidi dan beliau dihalang dari membuat ucapan semasa Perhimpunan Agong UMNO 2015. Fakta yang ke-10, selepas beliau dipecat dari UMNO, Mohidin bersama-sama dengan Mahathir menubuhkan Parti Pribumi Bersatu Malaysia yang kemudiannya menjadikan beliau Presiden dan Timbalan Presiden Pakatan Harapan pada 2017. Pada 29 Februari 2020, Agong memberi beliau peluang untuk membentuk kerajaan baru yang sekarang dikenali sebagai Perikatan Nasional. Beliau merupakan Perdana Menteri pertama yang mempunyai Parlimen dan ADUN pada masa yang sama. Itu sahaja cerita yang anda patut tahu mengenai Mohidin Yassin ini. Apa anda rasa? Ada lagi ke fakta beliau yang penting? Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like dan subscribe MyCampus Radio. Jom berubah bersama.